One. Eso tibihish esok TBH ada di UiTM Shah Alam. Okay guys, what's up guys? Tak kena pin dulu, tak pin dah penat type. Ha. Okay guys, what's up guys? Esok Tim Wahal akan berada di UiTM Shah Alam dan dapatkan merchandise kami, iaitu stiker, mug, t-shirt, car stiker, bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla, semua dekat sana. Okay, macam biasa kalau buat live mata biar, jangan risau, tak ambil ketum, tak ambil gajah, tak ambil dadah, tak ambil apa-apa, semua clean. Cuma ni tak cukup rehat buat kerja. Terima kasih bang nak pinjam RM200. Oh my. Siapa kawak? Hai kecek, RM200, apa khabar? Hai Asya. Okay, kita tengok soalan-soalan yang diberikan. Assalamualaikum, nak live bila nak kahwin? Oh, soalan sama. Soalan nak kahwin eh? Okay, kita ambil lah soalan ni. Kita bagi cana. Bila nak kahwin? Tak tahu bila. Thank you. Oh, video aku dulu this year? Tak tahu, tak ada masa kot. Buat-buat pun kalau tak support kan. Kita pun jenis yang macam, yelah. Kita ni ada, apa yang cakap? Kita ni ada haluan masing-masing. Kan? Okay, y'all baby or sayang? Baby sayang. Baby sayang. Tak tahulah nak. Bayi kot. Kita panggil bayi, kita panggil baby. Ha, gitu. Okay. Hello, kau berapa esok? Okay, esok kita dah dekat sana dalam pukul 11 satu. Basically, apa kita buat kat sana, kita ada buka satu booth untuk bagi y'all merchandise. Merchandise tu bukan bagilah, kena belilah. Tapi kita bagi harga murah sebab itu first time launch merchandise dekat UiTM Shah Alam. Korang patut berbangga tau. Dan dia sekali dengan event yang permainan catur international tu. So, yo, boleh datang, boleh dapatkan merchandise. Jangan lupa bawa duit untuk beli. Kat situ nanti adalah budak kutip. Dan siapa yang beli merchandise akan dapat hadiah. Okay. Biasalah hadiah kena. Gempak gila video baru. Video mana tu? Video PUBG lagi. Ya. Nantilah kita buat. Okay. Sekarang ni kita layan dulu soalan. Baby or sayang? Okay, kalau baby tu untuk girlfriend pertama, sayang tu untuk isteri. No, no, sayang tu isteri. Baby tu untuk anak isteri kita, kan? Okay, next question. Thank you. Amalia, Insta famous. Is that question? Anyway, tak tahu. Nak alamat boleh jumpa? Boleh, esok jumpa kat UiTM Shah Alam. Kita datang situ, kita borak lah apa nak borak, okay? Okay. Bila nak tidur Natasha? Tak tahulah Natasha bila tidur. Hai Zati, Zati apa khabar? Lama tak tengah cerita. Bila tidur? Lama lagi. Malam ni ada banyak kerja. Okay. Dah ada web belum? Bye. Okay. Asal handsome. Asal kajang. Dan orang banyak asal kajang banyak handsome. Mana dapat idea buat video? Okay, video datang macam ni. Tutup mata, sup, idea masuk. Kita proses, bla bla bla. Tak tahu macam mana nak explain. Syah. Eh, Zati-Zati kat sedang. Okay lah, ada masa kita jumpa lah. Syafiq, bila boleh berlakon lagi? Bila boleh berlakon lagi? Okay, bila ada peluang, kita akan panggil berlakon. Okay. Ni soalan dia, kunyit tak? Okay, sorry. Syafiq ni bukan kunyit. Okay, I'm not a kunyit. Really, not a kunyit. Okay, Syafiq bukanlah seorang yang kunyit yang disangka-sangkakan oleh anda. Okay, sorry lah, terpaksa buat live sambil membuat kerja. Biasalah cari duit lebih kan. Kalau duit tak ada, macam nak buat video, nak bayar budak-budak ni semua kan. Nak bayar tempat sana-sana sini kan. So kita kenalah cari duit buat video pun untuk menghiburkan anda sekalian. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufik. Eh, belum habis lagi. Kita live kita lama lagi, dek. Haa, gitu. Okey, tak apa. Tak apa, mumpung kita teruskan dengan lagi. Siapa-siapa ada soalan boleh bagi, okey. Bagi Syafiq tekan print dulu. Salah ke nak tekan print? Kunyit tak? Tak kunyit. Dah jawab. Terima kasih. Haa. Okey.
Tak ada tanya soalan ke? Kenapa? Apa tak laku ke? Tak ada cash, bayar guna bus boleh macam beli merchandise. Sorry, kita tak gunakan bus. Ada pilot macam King Coco ke? Tak tahu. Pernah botak tak? Pernah dulu masa last sem. Nanti buat video di Sabah boleh ke? Boleh kalau ada orang dat, sponsor kan. Syafiq follow back aku yang belakang itu. Okay Miro Lazli, tak ada hal lah. Boleh kejap lagi follow. Nanti DM eh untuk follow. Oh, kita jawab lagi sebab jawab semua soalan di sini. Okay? Tak ada. Nak beli merchandise, dapatkan dengan cash duit. Okay? Nanti esok siapa ada di Cik Alam, peluang sebab dapat murah berganda-ganda. Lepas ni kalau ni beli through online dan harga pun tak semurah esok. Okay? Terima kasih. Jom server. Server. Apa tu? Tak faham. Okay. Buah-buahan. Buah-buahan apa yang awak suka? Entahlah. Tak ada dalam list. Buah-buahan suka? Entahlah. Kenapa aku yang kena palau? Siapakah? Bila nak buat movie, tunggu bajet banyak kita buat movie. Single ke taken? Single. Terima kasih. Okay, jom live jap. Jom busy, kita live kejap. Nak tahu situasi ke? Okay, seperti mana yang nak tahu, TBH alamak. Seperti mana yang tak tahu, nak tahu. TBH ada dua office dan saya ada di office utama. Dan kini kita bersama dengan Fizi Razali di office kedua Timbuk Hal. Ada pula Jimmy. Jimmy, muat ke kau dalam tu? Masa tak muat je. Pusing. Tak apa. Okay. Woi, gila. Power. Apa itu? Wah, itu siapa itu? Itu Darina itu. Okey, tanya soalan. Isteri lunch mana? Jom saya belanja. Boleh. Kita tak puasa. Lunch kena buka separuh je. Eh, hey, korang ni, kau nak apa sebenarnya? Ha? Call time pukul 9. Okay. Carry on dengan apa y'all buat. Boss can be late. Because I have things to do. Tak, saya tak buat apa. Tak. Call time waiting is part Sabah tu separuh daripada iman. I believe y'all ni orang yang beriman. Betul. Tapi saya tak beriman pada Allah. Astagfirullah. Kita beriman pada Allah. Beriman. Ya Allah, sesat korang ni. Korang semua dah ni, jangan tengok. Dah, biar aku layan lah. Sebut Ferrero Rocher. Nah, apa dia? Jom. Wih, doa. Ya Allah, anak soleh. Anak yang soleh. Ya Allah. Amin. Lama. Sebut Ferrero Rocher. Ha, dah sebut. Thank you. Pilar Arya. Ha. Pensum lah mamat ni. Pensum tu. Sadong tu. Payung. Oh, tengok sikit. Lah, handsome dengan tough pun salah. Dahlah, korang. Bye-bye. Okay, y'all, Syafiq have to proceed dengan kerja. Jumpa lagi tau sebab Syafiq ada banyak kerja nak kena buat sekejap ni. Okay, so nak pergi Syak Alam lagi, jumpa kat Syak Alam ni, siapa ada dekat UiTM Syak Alam. Semua dibelikan masuk percuma, datang. Okay, bye-bye.